بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، نستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا ولا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسيدنا ومولانا محمد المصطفى وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته وجاهد في سبيل الله الى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. صدق الله العظيم. وقال نبينا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم، إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم يتبع به، وولد صالح يدعو له، أو كما قال صدق رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وبارك وسلم. وقال نبينا سيدنا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه: من مات يوم الجمعة أو ليلة الجمعة قيل له فتنة القبر وعذابه، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama ini yang saya selalu kita mengambil sedikit kesempatan yang diberikan Allah SWT kepada kita pada malam kita sebelum mendekatkan sedikit ujian dan
هي كان عمل وهي لازم عليهم الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قال يا soal yang fitnah ni soal kubur dan masyarakat kubur. Maksudnya setengah perjalanan dah selesai. Yang tinggal lagi setengah tadi. Yang lagi setengah ni lah kita nak sembang-sembangkan, nak kongsi-kongsikan, nak bincang-bincangkan dalam kuliah kita pada malam ini. Ya, yang mana kita membicarakan isi kandungan kitab hadis 40 hadis penawar hati yang disusun oleh Fadil Syekh Tuan Guru Ustaz Ahmad Fahmi Zamzam ataupun Abu Ali dari Nabi, yang mana pada malam ini kita sampai kepada hadis yang ketujuh, iaitu tajuknya Mahkamah Qadi Rabbul Jalil. Jadi tiap-tiap kita mana yang disebut dalam ayat Al-Quran ayat 185 sebentar tadi surah Ali Imran menyebut apa tuan-tuan? Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai kematian. Ini dalam talqin mengada. Dan kalau saya yang baca talqin, saya ulang tiga kali. Saya ulang tiga kali. Kalau orang lain tu masing-masing lah. Kalau saya yang menyampaikan talqin, saya akan sebut tiga kali dulu. Menunjukkan perkara itu bukan satu perkara yang boleh dipandang remeh. Ya, saya ulang lagi sekali. Setiap yang bernyawa pasti akan merasai mati. Saya ulang buat kali yang ketiga. Setiap yang mati, yang hidup pasti akan merasai mati. Setiap yang mati. Sebab kematian ini adalah sesuatu perkara yang besar dalam perjalanan panjang kita sebagai seorang manusia. Lagi Paul nak kata, wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, dan sesungguhnya ganjaran-ganjaran kamu nanti akan diselesaikan pada hari kiamat. Bila? Itu daripada masyarakat ini yang kita nak sembang ni. Tapi kita cerita Al-Quran. Sebab Al-Quran ni memang akan ada dalam bacaan terkini. Memang akan ada. Itulah yang kita mula baca pun. Yang dimulakan sebelumnya itu dengan Subhanallah Azza bil Qudrati wal Baqa wa qahhara al-ibad bil maut wal fana. Ya bulakum ayyukum ahsanu amala wa inna sa'yakum sawfa yura kullu shay'in halikun illa wajha law tuqnu ilayhi turja'un. Lepas tu bawa kullu nafsin dha'iqatul maut sampai akhir ayat ni. Kemudian faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannata faqad faza.